Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni aku nak share satu ilmu macam mana kita nak streaming, game Android ke dalam kita punya Facebook lah. Okay, firstly apa yang kau perlu buat adalah kau perlu ada software untuk capture Android lah. Kalau kau tak ada capture card biasalah sekarang ni dah mahal. So jalan alternatifnya ada beberapa. Salah satunya adalah kita perlu pakai third party software. So ini adalah software yang third party untuk kita punya capture Android lah. Yang aku pakai adalah screen copy. So screen copy ni kau boleh download dia kat GitHub. Kalau korang tak tahu link kat mana nak download, aku dah bagi link dekat description kat bawah tu. Korang perlu tinggal tekan sajalah. Okay. So macam mana kita nak setting mula-mula ni? Firstly, kita perlu download screen copy. Ni seperti korang tengok, ni adalah version terbaru. So kita download lah. So lepas korang download, dalam folder tu ada macam ni kita punya ni lah, application extension dia. Dia punya application, dia punya tu lah. So sebelum korang nak buat capture yang macam ni, korang perlu setting kat phone dulu lah. Kat phone dulu. Macam sekarang ni aku guna Xiaomi Redmi Note 8. Okay, apa yang korang perlu buat adalah pergi ke setting, pergi ke about phone. Sekarang ni kita perlu aktifkan developer option. So sekarang ni untuk aktifkan developer option, korang perlu tekan OS punya version lah selama 4 atau 8 kali. Okay, lepas tu korang dah kat sini korang boleh tekan je kat sini dengan jari korang, tekan kat sini. Lepas korang tekan tu, korang akan dapat unlock lah developer option. Okay, ini dekat developer option. So apa yang perlu kau buat adalah korang perlu enablekan USB debugging. Sekarang ni telefon ni dah enable kan, so tak perlu nak disable kan lah. So lepas tu, selepas korang dah enablekan USB debugging kat dalam telefon korang just tekan run je dekat screen copy ni. Tekan klik kanan dan tekan dan run as administrator. Okay, itu je. So dia akan keluar display macam ni lah. Okay. So step seterusnya adalah kita nak appearkan capture kita punya Android ke dalam OBS kita. So ini adalah OBS kita. So apa kita perlu buat adalah kita perlu add window capture. So ini terpulang pada korang lah, nak renamekan nama Android ke, telefon korang ke, ataupun apa-apa lah. Macam ni, ya, macam ni dah buat dah kan. Aku dah buat lah, Android 1, Android 2. So ni So ni aku dah ada dah 2. So ni sekarang ni aku nak buat yang ketiga. So ni untuk tutorial. So aku biarkan option nama dia adalah window capture. So tekan OK. So lepas kita tekan OK, kat sini kita ada beberapa option lah. Kita ada Windows, kita ada capture method, kita ada Windows Match Priority. So lepas tu apa yang kita perlu buat adalah kita perlu setting di bahagian Windows. Kita tekan Windows ni, kita kan ada dua kan option antara telefon dan kita punya Windows lah.
explorer kan. So apa yang kita buat adalah kita perlu capture Android. So kita perlu tekan nama telefon kita. So kita dah berjaya capture kita punya Android. So lepas tu kita tekan OK. So kita dah dapat ni, dia dah appear di OBS kita. So dia dah appear di kita punya OBS. So bila kita run game dalam kita punya Android, so apa yang terjadi adalah kenapa keluar suara luar. So suara luar daripada kita punya PC, bukan daripada kita punya internet. So macam kita nak buat benda tu jadi perfect. Kita nak capture audio di dalam kita punya OBS. So ini adalah cara dia. Okay, apa yang korang perlu buat adalah korang perlu ada cuba AUX. Nah ni cuba AUX. Jenis to male headphone microphone Y kan, ataupun korang boleh je cari AUX yang jenis macam ni, dia double N, yes macam ni. Macam ni RM10 je korang dapat kabel macam ni lah, ada 2 N. Ataupun lebih selamat, korang perlu cari kabel macam ni lah, supaya dia punya apa tu, kabel tu dia tak terkopak lah. Kabel biasa kalau kita pakai yang biasa double N yang single tu, dia tu kan macam straight macam ni kan, kat atas tu kan, macam kat atas tu kan, bila kita bengkok-bengkok kan dia punya kabel tu kan cepat terkopak kan. So nak selamat kita kena pakai yang macam ni lah. Kalau macam tadi punya kan macam ni kan, dia RM8 semua ni. Yang ni cepat terkopak tu, melainkan dia punya kabel punya protector tu macam fiber lah kan, macam copper kan. Tu tahan sikit lah, tapi nak selamat pakai yang tadi lah. Ok, kalau korang tak contoh lah kabel terlalu panjang, korang perlu pakai AUX extender. Extension atau extender lah kalau kabel tu pendek lah dengan PC korang. Macam ni. Okay, so macam mana kita nak capture audio ni? Kita dah ada kabel dah, macam mana kita nak buat? So cara dia adalah, so di tangan aku sekarang ni ada kabel extender AUX yang warna hitam ni. Nampak? Ok, yang merah ni adalah AUX, yang hitam ni adalah
kabel extender lah bagi AUX kalau kabel korang tu tak panjang lah. Okay, so apa yang perlu buat adalah di belakang PC kita ni, kalau korang ada ni lah, ada objek ada 3 ni kan. Yang biru tu adalah AUX, yang hijau tu adalah sound, yang merah tu adalah mikrofon lah. Apa yang kita perlu buat adalah kabel AUX ni, yang standard ni, kalau kau punya wire tak panjang lah, ni aku pakai extender punya lah. Okay, kau perlu tekan kau perlu cucuk di jack tu AUX warna biru. Okay, ni kalau korang pakai PC yang dah built in lah, dia punya audio kan, jack punya semua. So kalau korang tak ada, korang perlu pakai card lah, sound card. So ini adalah N bagi kita punya AUX. So ini dah bersambungkan ke dalam, dah bersambung. So kabel ni dah bersambung. Okay, dah bersambung. So kabel yang ni kita perlu cucuk ke phone kita lah. Okay, itu je. Lepas tu kita dah cucuk ke phone kita, kita perlu setting di OBS. Okay, so kembali kepada kita punya OBS. So macam ni kita nak capture audio daripada Android telefon kita ni ke dalam OBS. So apa yang kita perlu buat adalah perlu add satu lagi option di mana kita perlu add audio input capture. Kita perlu input suara daripada kita punya Android untuk masuk ke dalam PC kita. Kita pakai output. Output ni biasanya kalau ada speaker ke apa, kalau macam DJ kan, DJ selalu pakai lah, dia ada dua lah. Kalau yang DJ selalu pakai, ada dua option audio lah, input dengan output. So tapi kita nak capture audio ke dalam kita punya streaming lah, OBS. So kita hanya perlu pakai option input sahaja. Lepas tu kita akan create satu audio input capture. Okay, macam kalau yang dah ada ni banyak lah, tapi ni aku sahaja create baru untuk tunjuk macam mana nak setting. So aku biarkan je lah. Okay, lepas tu kita tekan enter lah. Enter. So dekat option audio input capture ni kita ada option device dengan tick device timestamp. So apa yang kita buat adalah dekat default ni kita tekan. So ni kita ada 3 atau 4 option kat sini. Capture input di mana, in dan microphone. So microphone adalah mikrofon kita lah yang aku cakap sekarang ni. So kita nak capture kita punya audio daripada Android. So line in ni adalah AUX. So kita perlu tekan option line in. Okay, so kita dah setting kita punya audio capture. Okay, kalau tengok kat sini, kat sebelah audio mixer ni ada Android dah, tapi saja aku mute kan. So kita nak tengok dia punya dengan result lah. Okay, so tu kita test. Okay,
sebelum kita nak test, kita tengok lah kita punya Android ni detect tak detect. So nak tahu dia detect, ni ada ikon headphone lah dekat belah atas ni, kat belah-belah ni kan. So sini ada ikon headphone lah. Okay, so jom kita test audio lah. Audio. So kita contoh kita main Call of Duty. Kalau korang tak dengar suara lagi, kau kena tinggikan suara Android korang lah. Okay, kita dah dengar suara tu. So kita dengar apa betul ke dia boleh capture suara. Kita akan test 1-2 game dulu. Macam mana bunyi dia. Okay, so kita dapat dengar dengan jelas lah. Maknanya betul lah, kita dah berjaya capture sound Android yang kita setting ke OBS tadi. Season baru lah. So kita dah berjaya untuk capture Android kita ke dalam PC, dan juga kita dah berjaya capture audio Android ke dalam PC kita, dan kita dah tambah ke dalam OBS kita. So dengan cara ni, kepada starter yang nak cuburi bidang streaming, aku sarankan kalau korang tak ada spek yang tinggi, maybe mobile game adalah pilihan anda lah untuk starting korang punya streaming lah. Sebab korang nak main game AAA tu perlukan spek yang tinggi. So itulah, dia spek tinggi, banyaklah kos yang keluar. So starter yang nak main game streaming kat Facebook Gaming tu, bolehlah cuba yang ni lah, game mobile dulu. Okay, itu je lah kot aku punya perkongsian untuk hari ini. Okay, setakat ni lah video kita. Kalau rasa video ni bermanfaat, share lah dan like. Kepada baru jumpa channel ni, jangan lupa untuk subscribe. Kalau rasa video ni bermanfaat, silalah share-sharekan lah kepada rakan-rakan yang memerlukan lah tutorial ni. So cakap tu je lah. Assalamualaikum, dan kita jumpa the next tutorial. Okay, bye.